Seorang wanita berasa aneh apabila sering bertengkar dengan suaminya ketika menaiki kereta yang baru sahaja dibeli. Mengikut maklumat, kereta yang dibeli tersebut merupakan sebuah kereta terpakai yang dibeli daripada ejen jualan kenderaan. Semenjak menaiki kereta tersebut, pasti akan berlaku perselisihan faham antara beliau dengan suami hingga mereka hampir terlibat dengan kemalangan. Tertanya-tanya, kenapa agaknya setiap kali naik kereta tersebut, mereka pasti akan bertengkar? Akhirnya wanita ini memutuskan untuk memeriksa rakaman CCTV untuk melihat kereta yang dimaksudkan dan ketika inilah beliau ternampak ada satu lembaga aneh duduk di dalam kereta yang dibelinya.